Graf pindaan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 untuk menjatuhkan hukuman lebih berat kepada pelaku jenayah pencemaran alam sekitar dijangka dibentangkan kepada Jemaah Menteri esok. Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air Dato' Dr. Mansor Osman berkata, antara elemen yang akan diberi perhatian ialah meningkatkan jumlah kompaun terhadap pihak yang mencemarkan alam sekitar dan sumber air supaya mereka lebih berwaspada. Elemen-elemen yang diberi perhatian dalam akta ini ialah kita terpaksa lakukan akta ini secara berperingkat. Secara peringkat-peringkat fasa 1 dan peringkat fasa 2. So, peringkat fasa pertama ialah untuk kita memperkukuhkan nipah penalti. Memperkukuhkan penalti umpamanya seperti compound. Jadi kita nak tambah sikit compound daripada yang dulu supaya pesalah-pesalah ini akan lebih berwaspada tentang tindakan yang dilakukan. Itu yang kita nak compound ini akan sampai ke 50%. Ya. Dan yang keduanya ialah kita nak masukkan elemen penjara. Ya. Kesalahan pesalahan ini supaya mereka boleh dipenjara. Bukan saya takat compound, saya ambil tindakan mahkamah, tetapi boleh dipenjarakan.